inovasi di kota, buktikan pada mereka. Bawa akal jadi bekal, ikut padi untuk berisi selamat jiwa. Dikandung kental menyerah kalah, tolak ke sisi. Wow kita datang, wow kita datang, wow kita terbilang, wow kita terbilang. Mencari peluang, mencari peluang, menjadi cemerlang, menjadi cemerlang. UBKL, wow UBKL, UBKL, wow UBKL. Satu matlamat, terbang gapai mimpi, renangi era baru, kejar misi frekuensi, pengemudi angkatan, nahoda kemajuan, jauh manapun ada ciptakan menjadi nyata. Tetap tegar, jangan lalai, tetap kental, jangan lolai, setinggi manapun akan capai, kita melonjak dari lantai. Wow kita datang, wow kita datang, wow kita terbilang, wow kita terbilang. Mencari peluang, menjadi cemerlang, menjadi cemerlang. UBKL, wow UBKL, wow UBKL, wow UBKL, wow. Okey, Assalamualaikum, selamat sejahtera, selamat petang dan salam Malaysia Madani untuk semua penonton-penonton Facebook Live di page Unique LMIIT. Untuk pengetahuan semua, topik sesi live kita yang diadakan pada petang ini akan mengupas satu isu iaitu Catalyzing the Future, Unleashing the Possibilities of IoT, Internet of Things. Dan saya adalah moderator anda, saya Dr. Nur Farah Wahidah sebagai moderator untuk sesi pada hari ini. Saya merupakan salah seorang senior lecturer dari Computer Engineering Technology Section di Unique LMIIT. Dan bersama-sama saya pada hari ini, kita ada Puan Diana selaku penyelaras program bagi program Bachelor of Information Technology in Internet of Things, BIoT. Kita juga ada Encik Faizal Ali sebagai CEO dari Vectolabs Technology Sendirian Berhad dan juga salah seorang pelajar kita dari program BIoT iaitu Encik Muhammad Adlan Anik. Apa khabar semua? Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama-sama saya pada sesi petang ini. Sebelum kita memulakan sesi bual bicara kita, saya rasa lagi elok kalau kita kenal dengan lebih lanjut dengan kita punya panel-panel. Jadi saya jemput panel pertama kita, Encik Faizal, diikuti dengan Puan Diana, seterusnya Adlan Anik. Jadi Cik Faizal, kalau Cik tidak keberatan, boleh Cik kongsikan dengan kami jawatan dan pekerjaan Encik serta latar belakang pendidikan Encik Faizal sekarang. Silakan Cik Faizal. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you Dr. Wahidah. Terima kasih pihak. Sorry, kurang sihat hari ni, but I'll try and do my best lah. Okay, so nama saya Faizal Ali. Co-founder and CEO of Vectolabs Technologies Sdn Bhd. So Vectolabs Technologies Sdn Bhd was founded in 2016. So, boleh campur English and Malay. So boleh So yeah, kita santai-santai je. Santai. Okay, so I'm a trained electrical engineer. So I went to University Rensselaer Polytechnic Institute in New York. Sekolah TMB lah dulu. Lepas habis tu tak balik Malaysia. I worked in Boston for 5 years as a company called Analogic. So Analogic, they make CT machines. So the one you see at the hospitals and the one you see at it's the same type of technology that used for the explosive detection ke airport kan, when you put your luggage, that's also uses CT. So I worked there for 5 years, and then I moved to San Diego, which is in California, for 10 years. So throughout my career, I was either an electrical engineer, design engineer, or towards the end, I was a product manager lah.
So I came back to Malaysia in 2016. Uh, um, so set up Vectolabs Technologies in Berhad. And yeah, we've been 7 years now. I pun terkejut juga tengok. Yeah, so we've been around for 7 years now. Yeah, so that's kind of my quick intro. Alright. Terima kasih banyak-banyak Cik Faizal. Nampaknya Cik Faizal come from a long way lah juga. Lepas tu macam mana boleh balik Malaysia? Pasal betul kita tanya selepas ni. Boleh. Seterusnya saya jumpa Puan Diana pula. Cik, Puan Diana boleh bagi kami sedikit intro berkaitan latar belakang Puan? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua. Okay, so saya Diana binti Abdul Kadir. Saya seorang pensyarah di UniKL MIT. So setelah berkhidmat dekat UniKL MIT ni dalam 12 tahun lah lebih kurang. And then saya merupakan salah seorang team member yang daripada awal lah penubuhan program Bachelor of Information Technology in Internet of Things ni. And then sampai sekarang saya masih lagi menjagalah program ni, menguruskan program ni sebagai penyelaras program. Okay, so short form untuk program ni, untuk seterusnya saya akan sebut BIoT lah. Saya nak sebut nama dia terlalu panjang. And then untuk program ni juga saya ada mengajar beberapa subjek lah. Antara subjek yang saya ajar adalah IoT Network, Data Science Essentials dengan Data Visualization. Okay, itu saja untuk saya. Untuk pengenalan saya lah. Terima kasih Puan Diana. Seterusnya kita nak tanya dekat Muhammad Adlan Anik. Boleh saya panggil Adlan? Waalaikumsalam. Boleh. Sila Adlan, Cik Adlan. Okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adlan Anik bin Abdul Nizam. Sekarang 21 tahun. Berada dalam course Bachelor in Internet of Technology. Semester kelima lah untuk Oktober ni. Saya ada baki lagi 3 semester lah untuk habis. Baik, terima kasih Adlan. Seterusnya saya nak buka soalan kepada Cik Faizal lah. Seperti yang kita sedia maklum, Cik Faizal merupakan CEO kepada company Vectolabs Teknologi Sdn Bhd. Berdasarkan pembacaan saya yang sedikit ni lah, saya adalah juga riki-riki kan. Vectolabs Teknologi ni adalah satu syarikat berkenaan dengan Internet of Things yang berdaftar di bawah Ministry of Finance, NIOSH, dan merupakan salah satu vendor yang diluluskan oleh Petronas lah. Salah satu company yang strong juga kat Malaysia. Bukan calang-calang syarikat ni. Boleh Cik Faizal ceritakan sedikit latar belakang syarikat, dah berapa lama syarikat, tadi Cik Faizal dah cerita dah, since 2016, right? Dan boleh tak kalau Cik Faizal explain lebih detail berkenaan syarikat Tuan dan juga keluaran utama syarikat Encik lah. Okay. So thank you. So Vectolabs is what we call a IIoT company. So industrial IoT company. So to be honest, our main revenue is engineering services. So maksudnya macam company like Petronas, Alam Flora, Battery Co. So these companies, they all have processes yang sekarang ni maybe ikut cara lama, right? And they want to modernize dia orang punya how they do their work. Usually it's cost saving or increased feature, you know. So most of our revenue comes from that. So it's doing engineering services lah for those types of companies. And I have a slide nanti I boleh tunjuk sikit. But we also have a product. So we are a startup. So engineering services is an easier business to sell. It's easier to start a company selling engineering services. But engineering services is hard to scale. It's hard to grow engineering services company. Because if I have one engineer and the engineer is working on a project for Petronas, then that's it, right? That's that one engineer working on that. But, you know, if I do products, which we have a few products, when I do one product, once the engineer is done developing it, you know, I can almost unlimited scale because we don't do manufacturing. We do the design. But Malaysia is actually a very mature contract manufacturing ecosystem. So you just send an outsource file and they can make it. So that's the two parts of our business lah. So product is where we think our growth, it's gonna fuel our growth, and we say our engineering services is what keeps the light on.
Right? That's what pays the salary now. That's what that's our main source of revenue now. So kalau saya boleh tanya dengan lebih detail lah, kalau vendor dengan Petronas tu secara specifically memang provide service lah. Macam tu ya? Yes, yeah. So biasalah Petronas, big company, they akan tender out, they need something. So the last project we did for them is for them in transport safety, right? So this is a great example of how AI and IoT, how technology can help lah. So dulu you imagine Petronas ada 800 lori, right? You have 800 lori on the road for at least 8 to 10 hours a day, okay? So you do have a camera facing the driver now, and you have camera facing the road, right? Tapi how do you detect? So most accidents are always drivers' behavior lah, violations, right? So how do you detect driver main phone? How do you detect the driver, doing things, or the drowsy? They're doing something they're not supposed to. Okay? So if you try to go, okay, I ada 800, lorries, but how many people do I need to tengok, the footage kan? It's almost unskilled, tak boleh buat lah. So when you have AI, right? You have AI, so our AI system catches the driver main phone, catches the driver tak pakai seatbelt. Then you are able to, be able to measure, which driver is safe, which driver is unsafe, and what do you need to do to increase the safety of your fleet lah. So that's one example of the stuff that we do. Yeah. Sorry Cik Faizal, tapi saya ada satu soalan macam quite sensitive lah to ask. So I think this one is like the most common thing yang orang akan tanya with the advancement of technology kan. Semua orang cakap dengan advancement of technology kita akan replacekan labor, kita akan replacekan kerja manusia macam contoh. Kalau dalam kes Cik Faizal ni sebab saya nak tanya, sebenarnya berapa kekuatan company Cik Faizal tu? Sebenarnya di bawah satu company tu berapa ramai pekerja yang macam Cik Faizal naungi? 16 orang. Kita ada 16 Oh, orang. 16 So orang. half like hardware guys, half software guys. So we are a bit unique in the IoT company where we have both hardware and software capability. Most IoT company kat Malaysia ni, they're just system integrators. They only do software. They don't have the hardware. They don't have a lab. They don't have a pick and place machine. So kita orang a bit unique where we have both. But to answer your question, I bukan politician. For sure, automation is going to replace. Some jobs are not going to be there. So that is for sure lah. But to be honest, we do import a lot of foreign workers. To be honest, and there's a societal cost to that also. Kan? So sebenarnya kat Malaysia pun, you don't want the low value punya job. Kan? You want higher value punya work. Kan? Because the low value job is hard to sustain living kat Malaysia ni kan. So yeah, but for sure, it's kind of replace a lot of jobs. A lot of jobs won't be here. Yeah. At some point, I do agree with your opinion. But to be honest, kita punya teknologi pun need to be trained kan. So still we perlukan lagi tenaga-tenaga mahir daripada manusia lah kan, betul tak? Okay. Yeah, for sure. I think the skilled worker is always going to be there. It's the unskilled worker that is most susceptible to losing their job lah. Betul. But skilled worker always gonna have a demand. Itu yang salah satu vision kami dekat Unicare adalah menghasilkan tenaga kerja yang demanding dalam industri. Skilled worker don't have anything to worry about. Hopefully that is like long term goals lah daripada pihak universiti dan juga kepada industri. Terima kasih Cik Faizal. Sama-sama. Okay, seterusnya saya nak menjemput Puan Diana lah sebagai Program Coordinator untuk BIoT. Bagi Puan Diana nak explain sikit berkenaan dengan intipati program dan apa yang program ni offer kepada pelajar-pelajar di UniKL. Silakan Puan Diana. Terima kasih.
Okay, untuk start cerita pasal program ni, saya start dengan bila lah sejarah program. Okay, bila first program ni menerima student adalah pada tahun 2020, iaitu 3 tahun yang lepas lah. Okay, so daripada starting tu kita dari setahun ke setahun kita ada penambahan pelajar lah. Maksudnya awareness about IoT tu sendiri, Malaysian adik-adik kat luar sana dah mula nampak lah. Okay, apa keperluan industri, kena belajar, kena tahu pasal IoT sebab as Mr. Faizal said just now kan, one day kita tak nak ada yang kerja-kerja yang macam repetitif macam contoh hari-hari datang kerja buat sesuatu yang sama, esok datang lagi ulang benda yang sama, lusa datang lagi ulang benda yang sama. So kerja-kerja like that kind of work is going to be replaced lah by a machine lah. Okay, in the long run. Okay, so history lagi about IoT ni sekarang intake kita dah intake yang ke-7 lah, bulan Oktober ni intake yang ke-7. And then currently kita dah ada seorang student yang dah tamat latihan industri. Okay, so sebaik saja tamat latihan industri, maksudnya dia terus kerjalah dengan company yang dia buat intern. Okay, so sejarah penubuhan BIoT ini sendiri adalah actually untuk melahirkan tenaga mahir lah dalam bidang IoT, and then kita nak student-student kita ni memenuhi keperluan industri semasa ni yang mana memerlukan industri 4.0 ni yang memerlukan graduan-graduan yang mahir teknologi IoT, tahu bagaimana sesuatu sistem IoT itu berfungsi lah daripada starting yang mana kita kumpul data menggunakan sensor, and then data-data yang dikumpul tu kita hantar ke mana, and then kita hantar ke cloud contohnya, dan di cloud tu apa kita buat seterusnya kepada data tersebut, and then daripada hasil analisis ke atas data tersebut, and then kita present data tu dalam bentuk chart ataupun sesuatu yang mudah dibaca lah ke dalam dashboard. So semua ni membolehkan aktiviti monitoring, aktiviti alert, giving alert, contohlah keadaan sesuatu berlaku kecemasan. So benda-benda ni lah diorang akan belajar sepanjang berada di dalam program IoT ni lah, BIoT. Okay, so untuk program ni bagi yang berminat untuk sertai program ni, tempoh pengajian adalah selama 3 tahun setengah, iaitu sebanyak 7 semester, which is bersamaan 120 kredit untuk graduate lah. Okay, tapi sekiranya student yang join datang daripada diploma, lepasan diploma, they can go for credit transfer. So instead of 7 semester, they can finish earlier lah. Mungkin dalam 6 semester dia dah habis intern, direct boleh kerja lah. Okay, and then kita punya program intake tu dibuka 2 kali setahun, iaitu dalam bulan Februari dan juga Oktober. Antara subjek-subjek yang kita tawarkan di program BIoT ni adalah semestinya subjek IoT lah. So ada IoT network, okay, ada Internet of Things sahaja pun ada juga subjek Internet of Things, and then IoT network, gabungan sekali dengan network, and then kita ada cloud computing. Subjek selain IoT kita ada subjek macam data science, data analytics, machine learning, data visualization, final year project 1, final year project 2. And then selain belajar technical subjek, kita juga ada subjek seperti foreign languages. So student boleh pilih sama ada nak ambil Mandarin, nak ambil Korean language, and then student boleh ada subjek statistik, technopreneurship pun ada jugalah. Okay, and then pada semester akhir, which is in semester 7, student akan ke latihan industri selama 18 minggu. And then kalau nak tahu lebih lanjut lah list of subjek-subjek yang ada ni, boleh pergi ke website Unique LMIT. Kita ada bagi full list of courses yang akan student belajar lah bila dah join program BIoT ni. Okay, so itu sahaja sedikit tentang BIoT.
Terima kasih Puan Diana. Jadi untuk adik-adik yang tengok Facebook live kita hari ni, kalau berminat boleh rujuk kita punya page, ini KL page ya. Seterusnya saya teruskan dengan Adlan Anik. Okey, saya nak tanya Adlan. Boleh Adlan ceritakan tak pengalaman macam mana Adlan boleh tahu berkenaan dengan program degree BIoT ni yang dibuat di UniKL MMIT dan kenapa Adlan memilih untuk meneruskan pengajian dalam Adlan? Okay, boleh dengar ya. Alright. So cara macam mana boleh masuk course IoT ni, asalnya masa saya habis foundation dulu, which is dah 2 tahun lepas saya habis foundation, saya apply untuk ambil avionics dekat MIAT, tu kapal terbang lah. So but then tiba-tiba time tu macam pandemik jugalah kan time tu. So sebelum tu lah pandemik, saya ada terfikir jugalah macam bila kita tengok, saya macam mencari lah kenapa macam susah, kenapa avionics macam pekerjaan yang berkaitan hands on, yang kena pergi ke tempat kerja tu macam susah nak dapat kerja kan. Saya ada lah kenalan yang bagi tahu saya, cakap lah macam kerja IT ni walaupun pandemik pun masih boleh buat kat rumah, tak perlu pun nak kena pergi ke tempat kerja pun boleh buat. So dari situ saya macam ada terfikir lah macam actually not bad, and saya pun hari tu pun ada kecelaruan sikit nak memilih course sebab saya daripada sekolah memang peminat buat robotik sebenarnya dari zaman sekolah. So saya tak pernah terfikir pula ada course IoT sebab saya ingatkan software ni kan dia nak kena buat app semua kan. So, macam malas sikit lah app-app ni kan sebab dia macam kena pandai design and stuff kan. So IoT ni more to hands on untuk buat benda yang kita boleh lah, kita nak bergerak ke apa ke. So dia lebih seronok lah, lebih real macam tu lah. So macam tu lah cara saya boleh termasuk ke course IoT and tak nyesal lah masuk. Menarik. Puas hati tak? Rasa gembira tak belajar dekat UniKL MIT ni? Alhamdulillah lah, masih berpuas hati lah. So far masih okey. Tak sabar nak grad pun seronok kat ni. Nak tengok apa saya kerja nanti pun tak sabar kat ni. Dingin. Alright, terima kasih. Terima kasih Adlan. Seterusnya saya teruskan dengan Cik Faizal lah. Cik Faizal. Sebagai salah sebuah syarikat yang pioneer lah kira kan, Vectolabs Technologies ni dekat Malaysia, pioneer dalam pengembangan IoT. Pada pandangan Cik Faizal kan, sejauh mana sebenarnya kedudukan kita sebagai satu negara Malaysia di mata dunia? Adakah kita ni dah setanding dengan negara-negara lain? Selain tu, adakah industri IoT dekat Malaysia ni dia telah mengambil langkah yang sewajarnya supaya kita setanding dengan negara-negara lain? Selain itu, kalau saya boleh tanya, apakah persediaan yang graduan-graduan yang kita boleh sediakan graduan-graduan kita ini untuk bersedia dengan cabaran dunia luar, sebagai contoh dalam industri IoT lah terutamanya. Silakan Cik Faizal. Okay, thank you. Wah, panjang soalan. Okay, so to be honest, Malaysia as a country, kita a little bit behind in adoption of IoT. But that's not a bad thing. I think that's a positive thing for new graduate lah. So maksudnya there's a lot of opportunity. There's still a lot of things our country tak buat lagi. So I think there's going to be a lot of opportunity because we are behind and we are playing catch up. So you can see lah the government is trying. So the industry, to be honest, most of the industries, so IoT, dia tak ada vertical on its own. Okay, what I mean is it's not like real estate or oil and gas or logistic. IoT ni is an enabling technology, right? It's an enabling technology. It's going to affect everything, right? Semua vertical dia akan kacau. Not kacau lah, it can have an impact, right? So dia macam membangun bersama, betul tak Cik Faizal? Yes. Yeah. So yes. So like some industry, it's totally gonna be changed, right? Some industry, maybe sikit, so you have to look at different industry, dia punya effect dia akan lain lah, kan?
So sorry, where was I? Okay, so one of our problem kat Malaysia ni, something ni, is because a lot of the Western countries and even the Japan and the Koreans, they're a little bit ahead of Malaysia sebab cost of labor is very expensive in most countries, kan? So because kita import labor, so our industry ni dia tak ada emosi, dia akan buat yang mana murah, yang mana profit, right? They are beholden to their stakeholders, right? So what you pay attention to is some of the government policies that is going to change how the industry is going to behave, right? So as the government make it harder for you to bring in foreign workers, that's going to affect our industry, right? As the government make it ada incentive for companies to adopt technology, that is going to affect people like us lah, kan? So it's gonna affect the labor intensive paling banyak lah. It's also gonna create new industry yang dulu tak ada, sekarang ada, like smart city, smart agriculture, like agriculture dulu, nothing smart about it, right? But that's like a totally new industry that's created because what's possible now that wasn't possible before. To answer your questions about how to prepare students, this is from my own experience lah. Okay, so a lot of students that come to me as a young engineer work for Vectolabs, dia orang selalunya quite strong and embedded. Dia orang tahu software sikit, but IoT ni ada wireless component. So one of the issues I keep bumping into, especially for a small company, kan, when they come to us, they don't have very strong fundamental in radio punya technology. Like they don't know antenna design. You don't necessarily need to know antenna design, but you need to know the basics of wireless communication lah. They don't know what RSSI is, they don't know what SNR is. So they come in as purely embedded guys. So we have to teach them lah, ambil masa sikit. Now, if you work for a big company, you'll probably be very specialized. Okay, you buat embedded je, right? Maybe you write driver je. But if you work for a smaller company, like our company, like 16 people, you're the guy who do the firmware, you can buat layout, you can buat not antenna design, but you have to know some parts of it, right? So IoT is a new thing, so you have to be lifelong learning lah. Actually you have to continuously learn. You have to have strong fundamentals lah. Contohnya, a few years ago people talk about Sigfox as the technology. Sigfox is dead, right? But the fundamentals of the technology it still applies, kan? So don't pay attention to technology, but pay attention to the fundamentals. So that would be my advice lah to young students that nak jadi IoT engineers ni. Selain apart from fundamental yang strong, saya rasa student pun perlu ada keinginan kot nak belajar, betul tak Cik Faizal? Kalau macam company Cik Faizal ada terima internship tak? Video, kita orang ada terima internship, Oh, okay. So your company are willing to teach all the students who come? Yes, we do. Okay, so we do. MMU sends us a lot of interns. We are selective juga lah because the stuff we do is quite hard. I mean, not hard. What I mean by that is you have to be pretty strong fundamentally to do what we do, kan? So because we get more applicants than we have room for, so we are able to be selective, and I think we pay a little bit more than the market rate. So I think we're able to be more selective. Oh, okay. Terima kasih Cik Faizal. Macam student kena lebih versatile lah kalau nak masuk intern dekat company Cik Faizal ni, betul tak? I think kena ada real interest lah. I think real interest. because if you have real interest, selalunya you can see it. They've they ada masuk robotic club. They ada because if you're not interested in the work that we do, it gets overwhelming lah, kan? Yeah.
Macam when there is a will, there is a way. Macam tu lah kan, betul tak? Yeah, but for them, they, if you really like, the interns that work here, they like it, so they don't see it as work sangat lah. I mean, they enjoy it, kan? They're enjoying themselves over there. Oh, hopefully kita boleh ada student kita juga dekat company Cik Faizal satu hari nanti. InsyaAllah. Ya, insyaAllah. Okay, terima kasih Cik Faizal. Seterusnya kita teruskan dengan Puan Diana pula. So Puan Diana sebagai program coordinator untuk BIoT ni, saya nak tanya sikit lah, apa yang specialnya dengan program BIoT ni berbanding program-program lain supaya adik-adik kita yang tengok ni lagi berminat nak masuk dengan program kita. Silakan Puan Diana. Okay, so untuk menjawab apa istimewanya program BIoT ni, rasanya ada beberapa lah. So salah satunya kita offer embedded professional certification untuk student yang join program ni. So ada beberapa subjek yang kita embed sekali, contohnya macam every time they finish the course, finish the subject for in that particular semester, so they can directly sit for professional examination, and then they don't have to pay for the first trial. They can sit for free for the examination. So once they pass, they can get certified. Okay, can receive certification, and then they can advertise it in their LinkedIn, in their resumes. Okay, so itu untuk first attempt lah. Untuk second attempt they have to pay lah. So kalau bandingkan program lain, mungkin if they wanted to sit for professional certification ni, they have to pay. So kalau special untuk BIoT ni, dia orang untuk first trial, dia orang sit for the examination, they no need to pay, dia boleh direct sit for the examination lah. Okay, sebab certain professional certification ni harga dia kadang-kadang boleh cecah ribu jugalah. Itu yang kita nak tanya tu Puan Diana. Berapa kalau kita ambil sendiri kat luar tu? Contoh macam kadang-kadang hampir 1,000 pun ada. So kalau kita nak repeat macam mahal kan. So macam tu lah. So untuk first trial tu selalunya kita harapkan student kita pass lah. Okay. And then selain daripada professional certification, sebelum tu saya listkan dululah ada beberapa apa contoh-contoh certification yang kita offer to student. Contohnya macam rapid minor professional certification. Okay, yang tu untuk machine learning, macam mana nak buat prediction semua tu, belajar kat situlah. And then kita offer juga Tableau desktop specialist, where students can learn how to visualize, how to simplify the big data tu, macam mana nak simplify supaya audience or our bosses can understand lah what the data is about, and then part mana yang kita boleh improvise, part mana yang kita boleh suggest another alternative lah to mungkin to attract more customers in the future. Okay. So that is Tableau Desktop Specialist. Selain daripada tu kita ada juga Red Hat Certification untuk jadi system admin lah kalau student berminat untuk working in system administration with Linux. And then kita ada juga Academia Certification, like once they finish networking courses, they got academic certificates, something like that. Okay, so itu berkenaan dengan professional certification. So selain tu kita juga ada selain certification, sebenarnya MIT ni adalah salah satu institut di bawah PDTI. So once kita under PDTI ni, student pun dapat peluang lah untuk actually join a lot of activities organised by MDEC, seperti workshop, seminar, training. So semua ni selalunya tak ada tanpa bayaran lah. Okay, so selain student terlibat dengan internally with UniKL punya activity, classes, so dia pun boleh join external punya training, seminar. So baru-baru ni ada seorang student dia join Microsoft Azure certification dan dia pun dah pass the exam very well lah, cemerlang lah result dia. So penting sebenarnya untuk dapatkan certification ni. Sebab apa? Sebab bila employer tengok
dalam resume kita as student, so dia boleh tahulah apa yang kita minat, apa speciality kita, apa specialization yang kita wanted to further lah, in which field, macam tu lah. Okay, so lagi mudah lah dia nak filter calon-calon mana untuk diorang interview and hire lah. Okay, and then lagi satu, pelajar-pelajar ni ada peluang untuk ke overseas melalui program mobility exchange. Okay, so program ni sebenarnya bukan sahaja untuk BIOT student, tetapi open juga untuk other degree dekat MIT students. So diorang boleh pergi buat one semester exchange, belajar dekat overseas lah, so that they can see the other side of the world lah. Okay, how the overseas student, okay, the exchange student over there, how they work, how they study and etc. lah. So boleh expose to their technology as well. Okay, selagi satu kita ada industry collaboration juga dengan our strategic partner lah. So diorang ni selalunya akan memberi nasihat berkenaan konten-konten yang silibus topik yang perlu kita adalah tawarkan kepada student, so that program kita, student kita belajar sesuatu yang close to the industry demand, okay, requirement yang diperlukan daripada industri. So tak adalah diorang belajar tu and then at the end diorang tak pakai, something like that lah. So industry collaboration ni memang sangat penting lah. And then pada setiap semester juga student-student ni kita bawa keluar untuk melawat company-company yang banyak produk IoT lah, so that they can see how IoT is utilized outside. Kan, sistem IoT tu how they function, pakai sensor jenis apa, and then apa keperluan yang seterusnya lah, kenapa perlu ada IoT ni, dan semua tu diorang boleh tengok lah, and then they can expand their networking as well lah. Okay, so rasanya itu antara istimewanya bila student join program di IoT lah. Alang-alang tu pun Diana, saya nak tanya soalan yang ada penonton kita tanyalah. Dia kata selalunya selepas student habis, company IoT apa yang sesuai untuk student, dan selain pekerjaan sebagai IoT specialist atau engineer, apa lagi pekerjaan yang boleh student-student BIOT ni dapat lah. As mentioned, okay, macam tadi as mentioned by Mr. Faizal tadi kan, Malaysia ni masih lagi banyak peluang IoT yang perlu diterokai lah. Okay, dia effect semua verticals, tak kisahlah dalam healthcare ke, transportation ke, so semuanya sekarang memang they are trying to kalau boleh digitization everything lah. Okay, sebab semua orang sekarang bukan hanya setakat ada satu smartphone, satu tablet. So everywhere they go, they bring these smart devices with them. Tak kisahlah smart watches pun is considered as an IoT lah. Sebab nak kata something to IoT, kena ada sensor collect data and transfer to internet. So itu dah IoT, dah jadi IoT. So vertical ni yang memerlukan yang diorang nak IoTizekan lah, kalau term IoTizekan lah. Maksudnya nak bertukar daripada manual data collection, bertukar kepada digital data collection. So semua tu perlukan graduates lah untuk isi kekosongan tu. Okay, so they can start learning and then they expand lah. Diorang akan apply apa yang diorang belajar sepanjang di BIOT. And then selain daripada jadi engineer tadi, ada lagi, selain daripada IoT specialist, IoT engineer, kita ada juga cover subjek berkaitan dengan data tadi, contoh data science semua tu. So they also can become data analyst, if they are interested to expand more, so they can become data scientist lah kalau diorang berminat ke arah sana. Okay, so itulah antara peluang-peluangnya yang ada. Menarik. Maksudnya banyak peluang pekerjaan yang boleh diterokai lah dalam bagi pelajar-pelajar yang kelulusan BIOT ni. Seterusnya saya teruskan dengan soalan kepada Adlan pula lah. Kiranya Adlan dah semester ke
5. Betul ke tadi? Ya betul. Sepanjang Adlan di UniKL MIT ni, apa perasaan Adlan selama berada di sini? Seronok ke belajar kat UniKL? Dan boleh tak share apa-apa pengalaman yang paling menarik lah bila join program dekat BIoT di UniKL MIT? Silakan Adlan. Alright. So honestly seronok lah juga ambil course IoT ni sebab saya rasa tak macam course-course lain lah sebab kita akan tengok macam saya cakap sebelum ni lah, kita dapat tengok lah hasil tu depan mata compared to other things macam software ke apa kan. Dia macam dalam komputer macam ni kita boleh tengok depan mata lah benda tu, which is a bit more interesting lah. And then kalau macam pengalaman menarik actually ada banyak jugalah yang saya dapat lah dalam masa 2 tahun ni. Antara dia macam kalau dalam kelas tu, kalau kita dapat buat benda yang lebih bagus daripada orang lain tu, semua orang akan interested dengan benda tu. And then semua orang, diorang tak tahu apa IoT tu usually. Diorang macam tanya IoT tu macam mana. Jadi bila saya tunjuk je apa tu IoT, diorang jadi sangat-sangat interested dengan benda tu and diorang rasa macam nak mendalami benda tu juga. Macam, and then also macam saya ada dapat jugalah satu sebelum ni saya ada join satu pertandingan IoT lah peringkat kebangsaan. Saya wakilkan MIT lah. Saya buat dengan grup saya buat dynamic pest intruder control system lah. Basically untuk menghalau macam haiwan-haiwan perosak di kebun-kebun lah. Saya target untuk kebun kecil lah. So macam benda-benda macam tu pun buat bagi saya macam mana satu pengalaman lah untuk saya cuba buat. Bila buat benda-benda macam tu, kita dapat tambah knowledge. And then also, orang yang tengok pun, diorang macam, wow, macam mana kau buat benda tu kan? Like, sumpah rare lah, macam tu lah. Macam selalu kita orang mesti nak stress. Nampak keputusan tu depan mata. Ada hands on betul. lah. Awak boleh buat terus. Hands on. Betul. And then Adlan, kalau minat tu, sorry? Ada soalan ni daripada penonton. What is the most core subject that you like the most? Subjek yang awak paling suka dekat sepanjang subjek. Kalau yang paling saya suka saya rasa saya ada beberapa, ada 2-3 jugalah tapi saya rasa saya list lah. Nombor 1 lah, saya rasa saya paling suka dengan apa nama tu, projek semester 4 lah saya rasa. Sebab yang tu kita akan belajar macam projek semester 3 pun ada juga. Dan projek semester 4 tu ialah sambungan lah. Projek semester 3 tu basically belajar macam mana untuk kita buat robotik lah, technically lah. Kita belajar buat guna Arduino. But then semester 4 tu kita akan IoT kan apa yang kita buat masa semester 3 lah. So dia boleh connect ke internet. Kita boleh tengok real time data monitoring semua. And then kita boleh control di mana-mana saja hanya menggunakan wifi ataupun Bluetooth lah. It is lagi advance sikit tapi bagi saya lagi nampak hasil tu lagi dahsyat sikit lah compare to projek semester 3. Menarik Adlan. Terima kasih Adlan. Okay, nampaknya setiap panel kita dah pun berkongsi pengalaman masing-masing yang melibatkan IoT. Jadi apa kata kita berhenti rehat seketika dan kita akan kembali sejurus selepas tayangan video pendek daripada UniKL MIT. Teruskan bersama kami. Terima kasih.
Okey, kita kembali lagi selepas rehat seketika. Seterusnya saya ada sedikit soalan untuk Cik Faizal. Memandangkan Cik Faizal ni adalah orang daripada industri sendiri dan merupakan orang yang dah lama dah berada dalam industri IoT terutamanya di Malaysia lah. Pada pandangan Cik sendiri, apakah jenis kerjaya yang menanti para graduan dari program IoT ni? Dan adakah Encik merasakan graduan IoT ni mempunyai peluang kerjaya yang besar dalam bidang perindustrian? Macam kita cakap tadi, banyak lagi yang boleh terokai, tapi saya rasa Cik sendiri sebagai orang industri, apa pandangan Cik? Okay, so my opinion, the next 5 to 10 years, there's a lot of merging of what we call OT technology, which is the PLC punya technology, merging into, because you know a lot of these big companies, they want dah ada the own infrastructure, right, and they want tak nak this risk aversion and also cost lah, so they don't want to rip everything out, and so the bridging between IoT and the OT technology ni, I think it's where at least Vectolabs focus on. We see a lot of opportunity there. You know, company like Samdabi, Petronas, they want banyak PLC ni, they want to bring it up to the next ni. That's where we are focused on, and that's where I think the a lot of opportunities are. I also want to repeat lah the professional certification ni memang betul penting, right? Macam you get Azure, AWS, ni semua is something that we look at lah. Itu yang akan buatkan kita punya student ni lagi stand up, betul tak Cik Faizal? Yeah. Satu lagi, ada satu soalan daripada penonton. Can you specify the work in IoT that is normally given to the new worker lah? Apa yang macam projek yang kita boleh bagi awal-awal ke lagi kepada sometimes we have them do the design verification test. We have them do the validation test. We have them design test jigs. We have them write test software. Macam-macam lah. Ini semua just to test the water lah, to test dia orang punya skill dulu ke, ataupun memang the task given to them so that dia orang accomplish all the tasks? Because you have to understand the system to test it. So it's a good introduction lah. Yeah. Terima kasih. Cik Faizal tadi ada bagi tahu nak share video berkenaan dengan company Cik Faizal kan? Kita boleh share video. I don't have a video, but I do have a couple of slides. Just some brief overview, is it? Yeah, just a quick. Let me share my screen first. Yeah. Sure. How do I enter your screen? Okay, I'll share this screen. This is just to, if you've never visited a company yang buat can you see my screen? Nampak clear. Dah nampak okay, so we won Intel Partner of the Year last year for our AI work. So this is a lab. This is how a typical, you nampak ada lower gateway, you nampak ada pick and place machine, ada oven. This is our lab lah. This is the work that we do. I mean, this is the product we do for Petronas. Violation pakai AI tu kan. So I'm just kind of showing some of the, so you have the app development, you have the cloud application development, even sampah pun, we need to IoT kan sampah, how you collect sampah is also something that we work on. In lampu jalan, toilet, even toilets are something that we are looking into to improve. So this is all like ongoing project with you guys lah? Yeah, previous or ongoing project. Previous project. Oh, okay. This one for JKR, right? We have a radar that look at speed. But what they care about, so example, for JKR, if you look at, masalah pothole kita kan, so the life of the road
is actually heavily influenced by how many heavy vehicles, right? So what we do is we use radar to know, jalan ni banyak heavy vehicle ke tak, kan? And that's how you reset the budget lah, kan? Because right now the way budget is set is not there's no data behind it, right? So semua jalan sama je. Padahal jalan ni is gonna fail a lot more often because dia ada banyak lori besar, kan? So that's an example how data and IoT can help decision making, So that just give a quick overview lah of what kind of stuff that we do. Very interesting. Thank you, Cik Faizal. Seterusnya, kita teruskan dengan Adlan. Adlan ada lagi 3 semester, betul? Setahun Ya betul, lagi lah. lagi 3 semester. Tamatkan pengajian. Tahun setengah lah. Apa perancangan seterusnya, planning Adlan selepas tamat pengajian nanti? Macam planning saya sekarang ni ialah lepas habis je course, lepas grad saya akan cuba target ke company-company yang perlukan macam IoT developer lah technically. Sebenarnya mungkin data analyst pun saya boleh, dan saya akan cuba pergi ke field data lah. Secara spesifik saya nak try ke field data lah. Macam AI tu masih dalam proses lagi, masih belajar sendiri. Masih belajar lagi sendiri-sendiri lagi. Tapi kalau data tu buat masa sekarang ni memang dah on track lah. Saya dah ada target-target company-company saya yang saya nak pergi intern lah, sebab saya dah pergi ke macam career fair yang dah ada kan. Just nak target siap-siap lah mana company yang dah ready untuk implement IoT dalam company. Sebab mostly masih belum ada lagi, tapi semua dah start nak ada. Saya dah nampak company dah sikit-sikit dah start nak perlukan orang-orang IoT ni. Jadi adalah beberapa company lah saya dah target, dan maybe saya akan cuba kerja dalam 3 tahun macam tu, dan mungkin saya nak try ambil master lah. Saya nak ambil pengalaman kat luar negara lah, untuk sebab saya rasa macam sekarang pun saya memang dekat luar negara sekarang ni, and saya tengok implementation IoT dekat sini memang sangat-sangat wow lah. Saya sendiri terkejut dengan inventory robot diorang semua. Bila saya tengok macam ni diorang boleh just tahu real time stock melalui phone barang. So kiranya diorang tak perlu bazir masa untuk pergi ke kedai. Macam kita nak tahu stok tu, kena pergi kedai tengok lalah barang tak ada. Aduh, sedih. Tapi macam kita tengok through phone macam tu, barang dah tak ada stok, kita akan cuba cari outlet lain yang ada stok. And memang benda tu real time. So kalau dah habis, dia akan cakap out of stock. So bagi saya macam sangat wow benda tu. Itulah saya rasa mungkin kalau kita ambil mungkin kena keluar, kita ambil ilmu daripada tempat lain dan kita bawa balik untuk kita majukan lagi kita punya negara lah. Sebab saya rasa memang betul macam Cik Faizal tadi kata, memang negara kita agak ketinggalan sikit, tapi potensi memang sangat-sangat tinggi dalam bidang IoT ni. Sebab orang-orang kita cepat je, kalau dia once benda tu dah ada good benefit, tahu-tahu je semua tempat akan ada IoT saya rasa. Betul lah, maksudnya banyak lagi yang kita boleh teroka dalam bidang ni kan, Adlan, betul tak? Ni ada satu soalan untuk Adlan juga. Is there a lot of hands-on assignments or activities throughout the course? Banyak jugalah bagi saya, tapi dia macam kalau minat tu dalam, saya rasa tak ada masalah pun nak buat, walaupun banyak macam mana sekali pun. Tapi kalau minat tu ada kat situ, saya rasa sekejap je boleh siap. Tahu-tahu siap, sekelip mata boleh siap. Baguslah Adlan ni, banyak suka join aktiviti-aktiviti yang hands on, yang sebab aktiviti yang hands on ni yang sebenarnya melatih kita, test kita punya skills, kita punya ilmu, betul tak? Betul. Seterusnya kita nak tanya Cik Faizal lah. Ada nasihat tak untuk mereka yang berminat dengan bidang IoT ni, untuk pelajar-pelajar kita yang bakal menghabiskan pelajaran dan akan menceburkan diri dalam bidang industri lah. Silakan Cik Faizal. Cik Faizal tak ambil. Oh, sorry. Okay. So actually a lot of the advice, I think Dr. Dayana dah cover tadi.
I would say that we highlight again the professional certificate too is very helpful. Um, I think having a broad knowledge base is good. You know embedded. You also know a bit of RF. That's good. Um, but I think yeah, I think be picky lah with your internship juga. Pick a good spot. That will be my advice lah. Okey, terima kasih Cik Faizal atas nasihat yang diberikan. Seterusnya saya nak tanya kepada program koordinator kita lah. Kata-kata terakhir tak untuk pelajar-pelajar bakal pelajar-pelajar kita yang berminat menyertai program BIoT di UniKL MIT. Okay, kata-kata terakhir, so kita boleh tengok sendiri Adlan, student representative from BIoT, dia pun sendiri happy dengan program ni sendiri. And then bagi adik-adik yang kat luar tu yang belum lagi kenal pasal program BIoT ni, bolehlah ke kita punya IG, kita ada IG lah. Okay, IG kami BIoT UniKL MIT, dan selain daripada IG ni kita ada website lah untuk tengok details berkenaan dengan list subjek, information berkenaan dengan BIoT. Okay, so orang kata tak kenal maka tak cinta, so kenal-kenal lah. Okay, and then satu lagi info yang saya nak kongsikan mengenai keboleh pasaran graduan UniKL MIT ni. Kalau ikutkan pada tahun 2020, 100% graduate employability lah rate yang kita dapat. Okay, and then untuk tahun lepas saya rasa dalam 99.2%, so only 0.8% lah yang belum lagi dapat pekerjaan. Okay, so kalau ikutkan sini untuk and then apa yang telah disampaikan oleh Cik Faizal tadi, and then Adlan sendiri dah buat dia punya research, kita memang tahu bahawa graduan IoT ni akan memenuhi pasaran market lah. Okay, sebab mereka tahu kalau ikutkan apa yang kita dah listkan tu memang cover semualah. Okay, macam part embedded. Okay, part RF pun kita ada introduce, student belajar apa possible connection yang diorang perlu pilih lah, long range, short range, apa types of teknologi yang diorang perlu pilih kalau diorang punya IoT application tu hanya jarak dekat atau nak jarak jauh. So depends on what type of application, IoT application yang diorang nak buat, they should know lah by right, because they learn it during their study in BIoT ni. Okay, so itu sajalah. So harap ramailah yang berminat dan untuk join program ni. So kalau ikutkan statistik daripada setahun ke setahun memang peningkatan lah, kita nampak peningkatan lah yang join the program. Okay, itu saja. Terima kasih Puan Diana. Seterusnya Adlan, saya nak tanya apa pesanan buat kawan-kawan yang bakal menyambung pelajaran tapi masih teragak-agak untuk memilih program mana yang sesuai untuk mereka. Ada tips tak? Tips. Saya rasa kalau minat tu memang mendalam sangat kan. Saya rasa memang kena ambil lah. Saya rasa sebab saya rasa beban untuk ambil subjek ni sebab saya rasa course ni memang mau tu minat. Tapi kalau tak minat tu memang agak susah. Tapi kalau saya cakap minat tu ada, memang bagi saya macam easy gila lah nak ambil course ni. And then macam saya rasa opportunity kerja, kalau let's say macam yang orang macam adik-adik yang minat tu kan, kalau dah setahun habis belajar pun dah rasa macam dah boleh kata advance sikit kan. Macam sekarang saya pun dah saya ada kerja sekarang ni lah. Sebabkan saya dah ambil course, sebab saya background saya agak lemah sebelum ni. But then after saya ambil 2 tahun je saya kerja, saya dah boleh ambil kerja part time dengan company education IT punya untuk buat IoT punya course untuk belajar semua. So bagi saya rasa macam agak senang. Belum grad lagi pun dah boleh ada part time punya kerja lah untuk kita buat lah selain daripada kerja macam kerja, sebab saya sekarang tengah cuti semester kan. So kita boleh lah kerja kalau boleh kita nak benda yang berkaitan dengan course kita lah. So kita punya CV kita nampak lebih cantik lah. Macam tu. So boleh lah kalau nak rasa minat, saya memang sangat-sangat sokong lah ambil course ni. So tips dia kena minat, kena betul-betul minat.
Kalau kita minat, semua benda akan jadi senang. Terima kasih Adlan, terima kasih Cik Faizal dan terima kasih Puan Diana. Baiklah penonton sekalian, nampaknya sampai di sini sahaja sesi live kita pada petang ini. Untuk pengetahuan semua penonton live kita hari ini, terutamanya bagi mereka yang berminat dengan bidang IoT, UniKL MIIT menawarkan jurusan ijazah di dalam bidang Bachelor of Information Technologies with Honours in Internet of Things. Pengambilan bagi Oktober 2023 telah pun dibuka sekarang. Sila rujuk website UniKL di www.mit.edu.my untuk permohonan sekarang. Terima kasih sekali lagi kepada ahli panel kita kerana sudi meluangkan masa bersama kita hari ini dan tak lupa juga kepada penonton yang mengambil bahagian dalam sesi kita pada hari ini. Terima kasih untuk masa anda semua. Semoga ilmu yang dikongsikan dapat dimanfaatkan secara bersama. Akhir kata, masa depan anda bagi bidang Internet of Things ini mungkin bermula di UniKL MIIT. Jadi, ayuh bersama kami di sini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.